Ya, offline event ni saya just nak ingatkan kepada semua dealer macam mana nak apply offline event sebab kita ada tukar sedikit dekat kita punya sistem. Okay, cara untuk memohon offline event registration. Macam biasa, pergi dekat Hello Group Partner. Lepas tu tekan business dan event registration. Tekan button plus and then pilih offline. And then isi segala maklumat yang diperlukan. And then gambar event tersebut. Macam mana kalau pasar malam, korang boleh ambil gambar pasar malam tu ataupun ada banner pasar malam tu ataupun korang pergi buat dekat mall ke apa, ada gambar lah, gambar yang membuktikan korang, tempat tu wujud, program tu wujud. So, seterusnya, bila korang dah apply, korang akan dapat email. Seperti biasa juga, kalau dah approve, akan dapat email. So, dekat sini, korang boleh tekan link link yang warna biru ni untuk korang check korang punya permohonan tu. And then, korang boleh pergi dekat, bila tekan link tu, ada manage dealer. Korang boleh share lah dekat dealer-dealer yang join korang punya event registration ni. Okay. Lepas tu, dah habis event, status akan bertukar pending for after event detail. Korang pun kena upload 3 hingga 5 hari bekerja. Gambar-gambar yang korang perlu upload adalah seperti macam ni yang kita terima. Satu adalah gambar team bersama team leader. So, kalau ada 10 orang member, satu team leader, so ada 11 orang dalam gambar tu. Pastikan semua yang join tu semua ada dalam gambar. And then gambar roving, gambar korang tengah buat beli singkat ke ataupun apa-apalah. So ada gambar sekeliling tu. Okay. Seterusnya bila dah upload, kita akan approve claim korang dalam masa 3 hingga 7 hari bekerja selepas 7 hari event tamat. Macam biasa tadi saya cakap, kita nak kira calculate Steam activation week plan selepas 7 hari. Okay. So kalau dah approve dan amount dia, kita akan bagi email lah. So korang akan dapat email macam macam ni lah. And then dah habis dah. So ini adalah subsidi yang kita beri offline. Kita punya insentif seperti ini dan online event pun seperti ini. Start untuk offline, kita start dari RM1 hingga RM4. Untuk online, kita start dari RM3 sehingga RM8. Okay. So, yang ni, slide ni, kalau siapa yang nak dapat, boleh pergi dekat announcement Hello Go Partner. And then ada, kalau korang buka home tu memang dah ada Hello Commons Club. Korang tekan situ, ada link. So, korang boleh download daripada situ. Okay? So, saya rasa itu sahaja daripada saya. Sekian. Terima kasih.